banjir di Pahang. Jumlah penduduk yang dipindahkan kerana banjir meningkat kepada 435 orang daripada 110 keluarga yang ditempatkan di 7 pusat pemindahan. Mohd Hazwan Azman di Kuantan ada laporannya. Jadi Hazwan, bagaimana perkembangan banjir di Kuantan, Hazwan? Terima kasih, rakyat penyampa di Angkasa Puri. Perkembangan banjir di Pahang sekitar jam 8 pagi tadi mencatatkan peningkatan dengan seramai 435 penduduk, membabitkan 110 buah keluarga ditempatkan di 7 buah pusat pemindahan sementara PPS berbanding 355 orang pada malam tadi. Statistik merekodkan sehingga jam 3 pagi tadi menunjukkan pertambahan pembukaan PPS kepada 7 pusat daripada 4 pusat. Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Pahang, Kolonel PA Zainal Yusof dalam satu kenyataan memaklumkan penduduk paling ramai terjejas akibat banjir ditempatkan di PPS Sekolah Kebangsaan SK Keratin, iaitu seramai 128 orang daripada 33 keluarga, diikuti SK Kempadang seramai 77 orang daripada 18 keluarga, SK Sungai Karang seramai 64 orang daripada 21 buah keluarga. Diikuti SK Besara seramai 63 orang daripada 17 buah keluarga, SK Sungai Isap Murni seramai 47 orang daripada 9 keluarga, Dewan Orang Ramai Balok seramai 31 orang daripada 5 keluarga dan SK Sungai Ular seramai 25 orang daripada 7 buah keluarga. Sementara itu, pemantauan di 7 sungai utama sehingga jam 2 pagi tadi menunjukkan paras air Sungai Kuantan di Pasir Kemudi sudah berada di paras waspada, iaitu 4.96 meter. Manakala pemantauan di 6 sungai lain menunjukkan paras air masih normal, iaitu Sungai Lepar di Jambatan Gelugur 26.96 meter, Sungai Lembing 28.33 meter dan Sungai Kuantan di Bukit Kenau 17.74 meter. Kuantan Bypass 0.85 meter, Sungai Belat di Seri Damai 2.82 meter dan Sungai Ceratin 2.71 meter. Dan sekian dahulu yang dapat saya kongsikan perkembangan semasa banjir di negeri Pahang. Kembali bersama rakan penyampai di Angkasa Puri.